Udin, Udin. Okey, cepat ambil gambar Udin. Sebab saya punya internet connection tak berapa kuat sangat. So, saya tak nampak. Kalau awak buka kamera, ada yang saya tak nampak. Dia hitam. Tapi oh, kalau awak internet kuat sikit, mungkin boleh nampak kot. Okey, Udin, kau nak ambil gambar, cakap. Cakap Udin. Okey, okey. Kau ambil ready, gambar ready. Tak cantik lah. Ready, ready. Okey, dah nampak semua tak? Wah. Nampak semua gambar tak? Obri, Razwi, Adam, Zulaika, Lifurkan. Lama pun Din. Din, layout tu awak ubah eh Din eh? Kejap Din, kejap Wah. Macam mana boleh lah. Awak ubah dia punya layout eh kepada yang penuh. Tak perlu dia eh. Paling penuh dah. Paling banyak, paling banyak. Paling banyak 42 lah. Dah. Okey, kalau dah cakap Aiden eh. Okay guys, ready semua. Post. Okay, satu. Okay, kita mulalah. Okay, untuk kelas kita pagi ni. Okay. Tiga. Kita mula kelas dulu. Jadi saya akan bincangkan tentang soalan yang saya bagi. Bumerang lah. Bumerang. Berada exercise tu boleh membantulah. Eh, kamu cakap banyak dalam ujian pada petang ni. Dalam ujian pada 3 bulan nanti. Malam, pukul 8 malam. Okay. Dan juga juga boleh membantu kamu dalam Nazwa buat. Lah. Okay, jawab baik. Jadi, Eleven baik. Untuk hari ini sebelum kita memulakan kelas, untuk kelas pada pagi ini bagi yang umat Islam dia akan baca buku kitab dan bagi bukan boleh lah ni. Berdoalah ikut. Boleh. Nanti bagi ni goreng kat grup.